Tengok jet lag sampai tidur sampai mata pun bengkak.睡也很好，我就是睡到太迟了，我一醒来差不多5点了。可是我早上才睡啊，我昨天看戏。Lalu on the way hotel banjir tak tak banjir laki lah tak banjir bangun tidur pun cantik sebab guna filter kau tak guna nampak nampak tak cantik guna ibu ah guna filter kau bersikit. Hello Jin Yang, long time no see. Tak lah. Apa semalam kan masa nak tidur tu lapar 11 lebih masa tidur tu lapar lepas tu ingatkan tak apalah I tengok movie dulu eh tengok drama dulu nanti betul-betul lapar dia baru order supper mana tahu then I ingat nak tengok satu episode then tidur tau mana tahu tengok-tengok tu drama ni apa laki tu handsome sangat tak boleh stop tengok. Then dua, tengok sampai dua lebih betul-betul lapar. Lepas tu masa I nak order tu kan, room service tak ada. Dia bukan 24 hours. Saya ingat dia 24 hours. Mana tahu dia tak 24 hours. So tak makan oh. Tak makan. And then tengok tengok drama tak boleh stop. Sampai 6 lebih. Okay, dah habis tengok drama. Ingatkan ala dah 6 lebih kan. Rasa nak try lah tunggu breakfast after makan breakfast baru tidur jap lah sekali 7 lebih dah tertidur breakfast pun tak makan tak sampai sekali bangun dah 4 lebih 5 lebih aduh breakfast tak makan lunch tak makan lepas tu I pergi luar tengok kerusi lah selalu dia orang letak kat kerusi. Okay, I pergi tengok kerusi tu dah kosong, dah tak ada. Then I tanya lah partner I, apa? Tanya dia breakfast hantar pukul berapa, lunch hantar pukul berapa. Then dia cakap breakfast 8 lebih, lunch 12 lebih. Then dah tak ada lah sekarang. Sekarang tak rasa lapar pula, nanti malam-malam dia lapar. Tu yang susah. Oh. Okay, Li Zijia, Yasin dengan Zai dia orang masih kat Spain tapi sekarang on the way balik Malaysia. dia orang baru sampai airport Spain nanti rasanya besok lah besok dia orang sampai. I quarantine kat Hotel Swiss Garden. Tu lah saya selalu kontrol tak nak tengok drama sekali sebab sekali I tengok I susah nak stop. Lagi-lagi macam tengah quarantine lah, fikir macam eh esok tak ada training lah, boleh lah tengok je lah sekali. Dah tak payah lah, you all tanya Zijia, tanya Wei, dia orang semua okay, dia orang apa, strong okay, dia orang strong. First kala tu mesti tak okay tapi after 1 or 2 days pasti sudah okay sudah better okay you orang jangan worry dia orang okay. Muka macam ngantuk tu lah kalau saya sekarang nak tidur memang boleh continue tidur ya sampai malam tapi sekali tidur jelek tu dah tak boleh apalah. I quarantine ke hotel Swiss Garden. Semua independence player quarantine kat sini. Taklah ada yang quarantine kat rumah lah. Kalau rumah dia orang macam tak ada orang lain kan, diri sendiri je ni boleh lah quarantine kat rumah safe lah. Kalau quarantine kat hotel budget lagi, ada guna apa? Guna duit lagi. Macam hari tu kita check hotel yang apa?
hotel yang 100 lebih dah kosong, dah tak ada. So memang kita ambil yang macam rate dalam 200 lebih, 300 lebih lah, sebab dah memang tak ada. 可以讲中文，当然可以啊，可以啊。可是很多马来人嘛，这边有时就用马来文打他们，他们容易明白啊。 Hello, Andrew Choi. Hello, semua. Hello, Afe. Welcome back, Afe. 请问指甲剪好一点吗？会好的，会好的。这主要是它那个皮脱出来这样嘛，所以要修复也是要一点时间哦。但它有在照顾，所以就不用担心了。 Bazir jalankan tugas anda. Bazir, please translate when saya cakap Malay. When saya cakap Cina pun, you translate Malay. Hun Tian Hao, jomlah makan. Masih lemak dulu. Ji Chong Fan dulu. Tui koja tui de zai BAM geli. Okay. 可是他们也是可以选择的。 他们也是可以选择的，很累啊，好像，很哦，睡到很累啊。Lala kena ayah ohorita, ada hello bye senyum senyum lah, tapi tak close sangat. Lala you look so tired. Yeah, because I'm tired, bukan look so tired. Eh, kalau nak tidur, boleh continue lah. Lala 有没有觉得很伤心？不能去美冠跟科威的婚礼，没有讲伤心啊，可是觉得，好像错过了他们人生中美好的一刻咯。可是没有办法咯。Berapa jam tidur tadi? Tadi saya tertidur pukul 7 lebih, bangun pukul 5 lebih. Sekarang I punya apa yang tidur punya time masih ikut Spain. Kakak Lala Zizia buat apa di Spain? Dia recovery lah, dia tengah recovery, tak ada buat apa pun sebab yang tempat kita tournament tu dia memang tak ada benda, tak ada benda lain. Dia ada beach dan dengan resort je, yang hotel kita tinggal tu je. Rambut sorak macam tu pun tak nama cantik apa yang kalau ah tak pakai apa shampoo je. Eh, tengok drama apa yang China drama lah, yang love story ni lah. Zijia dapat Zijia ikut sekali dengan Zijia lo. Hi Yan Mei, thank you. You too. Take care. Lala got plan to play woman doubles too. So far no. So far, no plan for woman double. Okay. Join India Open. Yeah, I join. Okay, I joining. 你好吗？好好，唯一和 Aaron 他们之间明天会。 今天咯，现在他们那边是早上嘛，他们现在已经在机场了 ，OK， 已经在西班牙机场准备回国，所以他们应该是明天了，明天会到达嘛。Lala I told you umur 20, tak lah, eh umur 19. Lala tired tapi makin cute lah. Tak ada lah, filter ni dia tolong sikit, buatkan kulit saya cantik sikit. India Open, yes, joining. Lala, take care. Lala, tak ikut rambut lagi cantik. Tapi masa tournament, masa training kena ikat lah. Kalau tak, macam mana? Nanti you terbang, nanti you jumping, dia macam ni. Ah, dia halang, dia block mata you. Then tak boleh lah, kena lah ikat. Need to quarantine how long? Sampai 26
Okay, sampai 26.哪里有，不要玩嘞，求婚哦，哎呦，子佳姐姐一起和他回来吗？对对 ，okay, 子佳姐姐跟他一起回来打 lunch， 诶 belum lah， sekarang tak lapar lah， I dah skip breakfast dengan lunch habis lah, nanti malam lah, midnight dia start lagi lah perut tu, dia dah menyanyi lah perut. Tau John Singh, apa. Ai, 那个往前调球你是怎么想的？有没有想过？ 有时是一个自然反应啦， 因为有时在训练啊， 都有时候遇到这样的球了， 就是你会去玩哦， 你会去try， 你肯定会去try把它打回去哦， 有时成功有时不成功， 就这样哦。 Yesterday your partner looks， oh, okay. No comment. Zube yang buat apa kat sini? Zube nak masuk ah. Jap, jap, jap. Macam ada orang request. Jap eh. Hari tu kat TikTok pun saya tak tahu. Oh, tak, tak, tak. Tak tahu siapa yang request eh. Hello, hello. Hai, babe. Nak masuk tak? Hello. Oh, I tengok komen macam lambat lah kan. Sekarang baru nampak komen yang sampai Abe ya. Semua hai dengan Abe tu. Abe kat Seremban ke? Who do you think will play with Goluin? Is she continue to play? And question ni, saya rasa orang tanya dia better. Okay. Maybe dia still tengah plan lagi. Be kayak ke Seremban? Dah makan eh belum lah, nak makan nasi lemak weh. Saya rasa breakfast maybe dia bagi nasi lemak saya, tapi saya miss it lah. Nanti saya kena tanya partner eh. Apa breakfast makan apa? Beijing kalau boleh keluar boleh jumpa boyfriend sudah. Yelah dah 2 bulan tak jumpa. Saya rasa dia rindu saya sangat lah. Please ask Zijia don't cry. Dia cry dengan dalam hati je. Dia cry dalam hati. Naga si se sejie wei chen. Aiyoh. Ah, laba. Oh, 不好意思. 可是他们 search 应该是会 search 到啦, 不用紧啦. 错了, 错一个字吧. 拉拉 dekat Kuala Lumpur. Ya, yeah, I dekat KL. I tengah quarantine kat hotel. Okay. Wi-Fi you seringgit. Aku dah komen tu 1 jam lalu. Eh, 我才看到. Oh, 因为我慢慢看. Saya slow-slow tengok. One by one komen tau. Ah. So, you orang tunggu tau. Maybe sekarang bawa komen tu ada 200 lebih. Ni saya 16岁 lah. 那我们现在16岁 吧。 哦， 你很喜欢打球啊，你现在在打球啊？嗯，现在打球，可是我没有把它当职业啦，我打完慢慢了。哦，因为ramai rindu you you cakap hello sikit. Eh, tak, guna BM. Sebab sini ramai Malay. Then kita Malaysian kan, so kita kena guna Malay. Okay. Yang stress, yang stress, betul tak? Siapa botak ni? Tak ada lah botak. Ada sponsor tak? Siapa sudah botak? Oh tak, ada sponsor. Tengok siapa nak sponsor ni? Tengok surrounding you, dia main kat mana? Kat Sentosa. Oh VIP court ah. Huh. Tengok, main kat VIP. VIP kot tak guna, tak tahu main. Orang VIP baru boleh main kat VIP. Huh? VIP bukan ada aircon ni, asal panas sangat weh. Tak ada aircon ni, tak buka. Safe earth. Okay. Go green.
Jingwei buat apa tu? Dia tengah main mandi, badminton mandi. lah. Dia rindu. Dia rindu badminton actually. Tapi dia tak nak ini. Dia kepala perut keras. You tahu meh, you tahu macam tahu je. Ya, psycho saya dia bagi tahu. Eh, cepatlah seorang bawa keluar lah. Ui, 5 more days. Both of you look creepy. Creepy? Oh, creepy. Dia cakap kita dua cantik. Dia rasa cantik. Kita cute lah. Kita cute. Dia, kita bukan cantik. Oh, cute. Dia cakap creepy, oh, dia cakap. Wah, macam geli meh, orang. Tengah berenang. Yes. I'm swimming now. Dia orang nak Jiwei come back lah. Kalau nak, dia orang cari sponsor untuk dia. Maybe dia consider come back lah tu. Ya, ya. Sekarang tak ada sponsor ni, susah nak come back. Lala cari sponsor pun susah. Lala mana susah. Dia sini ada siswa penuh work. Tak cukup slot ni. Ada rules and regulation. Nanti next year slot semua sudah kosong lah. Sekarang kena tanya sponsor nak continue, nak Lala ke tak? Kalau dia tak nak, Lala kena cari yang lain lah. Macam tukar boyfriend lah. Kita main woman discover lah. Boleh. Eh, boleh mah. Eh, partner you main. Ah, main woman double lah. You smash lah. Satu je lah. You mau saya mati ke? You smash, you lari. Saya kat depan lah. Sama. You buat kerja gaming. Maksudnya saya main single lah. Tak lah. Half lah. Half court. Tapi belakang dia. Belakang dia half court. Three corner lah. Three corner. Then you stand in three corner lah. Saya macam biasa lah. One corner. Not recommend. Okay, eh, you sometimes you buat video sikit lah yang you main badminton. Semua tengok semua fans rindu you main badminton. Sometimes boleh video sikit. Saya tunggu balik tapi saya bagi you 2 hari lah family time. On seat time dulu 2 hari. Lepas tu rumah kita. 3 hari lah, 3 hari. Family I dah rindu I gila. You are rindu gila kat I. Siapa gila? Family. Gila. Mak. Ha. Mak dah rindu gila. Dengan tu, Xiao Huang, anjing saya. You ada tengok vlog saya semalam? Vlog. Ada lah, walau weh. Apa tu cakap? Saya nak kahwin oh, ada orang. Ui, nak cakap main lah tu. Don't play. Tak. Saya dah request boleh saya masuk. You request, oh baru nampak. Sorry ya, be. Sorry, be. Hai Yasin. Hello Yasin. Oi, ni bahaya ni tengah drive. Aku sini. Assalamualaikum. Oi, Waalaikumsalam. Hai, selamat konten. Apa yang pinang kau ada? Saya dengan Zubair. Nama dia. Buatlah awak lah. Amir. Tak, tadi saya pergi dengan Zubair, kita pergi balik Mua, cari Mua, nampak saya dapat jaket baru. Jadi Amoy Mua. Jadi pergi cari, tadi pergi cari Amoy Mua. Sekarang dapat live dengan Amoy Penang dengan Amoy Kuantan. Yeay. Itu rambut saya panjang tau. Bukan dulu saya bawa berdua. Satu kak. Rambut saya panjang, satu kak. Ya, itu yang panggil you Amoy tu. Itu yang panggil you Amoy. Tak tahu panggil Amoy lah. Thank you for recognition. Eh, you lah kantoi lah, Ame. Tengok you orang pergi cari Amoy. Nanti girlfriend Abe tu dia call lah. Dia call Abe lah. Pergi cari tak Amoy. Tak apa punya. Saya cover baiknya. Jangan risau. Kalau kantoi girlfriend, aku cakap tak apa. Ame. Apa? Tolong dia share. Mana ada tolong dia cover. You share kat live eh. Oh ni live kan? Bukan video call lah ni. Ha? Ni live kan? Alamak, sorry, bye. Live, bye. Mana girl tu kat, duduk kat belakang eh? Belakang. Moy, dia kasut lah saya lah. Moy. Moy, dia kasut lah saya lah. Moy, diam-diam lah. Moy, siapa yang megang, Moy? Siapa yang megang? Perlu cakap.
Live paging, live paging, live paging. Gojin Wei, see you at Putrajaya. Putrajaya, you ada pergi? Saya main ma. You bukan satuan eh? Hey, you saya keluar BAM je, bukan keluar habis weekend terus habis. You janganlah buat saya keluar habis. You mami sabar, sampu mami sabar lah, saya lawan you lah. Boleh boleh. Nanti saya lawan dulu hari Jumaat kot, Jumaat. Jumaat? Tournament eh? Tournament. Cikgu nak pergi tanda, cikgu. Sini diorang panggil saya cikgu. Hai semua, saya cikgu sini. Hai, selamat pagi cikgu. Kita tanya dulu ya. Live paging, saya ada soalan untuk you. Soalan apa? Janji tak susah nak jawab, Lala akan jawab. Susah. Biasa cikgu tanya soalan, tanya sendiri, jawab sendiri. Lepi Ji, you sudah selama lama kenal you makin lama makin berusia, makin cantik. Apa you punya rahsia? Wah, round ita qian oh, dia round satu round apa? Wah, ni soalan ni susah sikit sebab Lala memang tak buat apa. Lala main badminton je. Then Lala buat mas hari-hari. Bukan ada plastik surgery ni? Adalah hari tu. Plastik sendiri? Hari tu Lala ada pergi buat mata, yeah, buat hidung dan buat mulut je. Tiga je. Sebab saya pun hari tu ada buat juga. Sama je. You buat kat mana kat rambut eh? Ya, buat dekat muka dia ada bumper tu. Saya buat tapi saya salah pergi. Saya pergi kat kilang plastik. Apa plastik ah? Kilang plastik, kilang plastik. Wewe fokus lah. Dia betul-betul mau tahu dia tahu. Tak adalah Jin Wei, saya tak ada buat lah. Sebab saya ni orang kata muka saya muka natural. Memang sudah handsome, natural. Yalah, sampai saya tengok muka you macam opah sikit tu ada tau. Dia kalau orang Melayu panggil opah bapak kau, bukan opah. Lala serius lah. Tak adalah. Okey lah, saya... Aduh, skandal. Saya rasa dia orang tahu kot, kan? Tak tahu lah. Itu cikgu serius je. Ini asal cik gurau je. Saya tak boleh lah kalau tengok. Betul lah, belakang ada girl lah. Dah nampak lah, belakang ada girl. Boy. A boy, okay. Boy. Okay, dah start lah. Habis punya phone line 50 sen, dah start lah. 50 sen lah, guys. Hari ni 40 sen. Dia boleh cakap macam 10 minit. Tak lag lah. Tengok. Lag 10 sen. Aduh, cikgu nak caw. Coba home class. Mio, pun nama rumah ada ma, ada baby. Tak boleh home quarantine lah. Kalau nak home quarantine, rumah kena tak ada orang. Ataupun Then不然就是 你有自己的一间房，里面有厕所就可以。30号。嗯哼。30号。我们就是。恐怖是拍照 video 到乱了啦。放心。准备好啊！我有很多故事要问呢，我有很多问题要问，我觉得很多故事讲三天也讲不完。不是我有故事，你们有故事。没有故事。Kak Lala quarantine kat mana? Kat hotel. Lala kat hotel. Siapa nak hantar makanan boleh hantar pergi Swiss Hotel. Swiss Garden. Tapi rasa tak boleh deh. Rasanya tak boleh deh. Kau komen pun tak boleh. Komen pun tak boleh. Yo, aku dah jalan.
Wei pakai kasut size apa? Wah, ni saya tak tahulah. Ni saya tak tahulah. Takai tak. Pergi tanya dia ke size kasut you apa. Macam pelik kan? Saya pakai. Lailah. NJ tu apa? Okay, tak apa. Jimmy astaga. Lala dah mandi belum-belum lah. Lala apa pun tak buat. Baring kat. Apa katil je. Kak invite lah cikgu lagi. Lala itu boleh makan tak? Yang mana? Apa yang boleh makan tak? Yang bantal ni. Tapi kamu masih quarantine di hotel ah? 对，所以 B M 啊，嗯 ，B M 明天才到，有些 quarantine 在家，有些在 hostel。哦 ，hostel 啊，嗯。没有 hotel 贵耶。妈叫我，但住七天就2000多块哦，哎。cost 啊喏，全部都是 cost 而已。然后做 shop day 上些，昨天又做一个200多块。啊，那不罗曼迪不是丢奖的 ？Quarantine 打压了曼迪啦，曼迪啦啦拿 exercise 给，拿 exercise 给。Lala balik Malaysia dan Lizzie. Lizzie balik dengan BAM player. Okay, BAM player. Lala hari tu balik dengan independent player. Okay. Apa? Jinwei tak nak share skincare routine. Dia tak guna skincare lah. Dia sebab Jin pun bagus. Dia kena thank you mak dia. Okay. Saya rasa dia apa? Cuci muka pun... Saya rasa dia tak ada tau. Cleanser pun dia tak ada, saya rasa. Okay? Lala so, marah. Saya dengan Zijia selalu skincare routine. Kalau macam pergi overnight kan, kita bawa banyak lah skincare routine. Sapu-sapu semua kat muka. Dia apa pun tak ada. Tapi muka dia yang paling cun. Okay? Paling apa? Macam licin, cantik. Secretly. Put nama secretly. Dia Jin lah, Jin dia memang lah. Mak, apa? Jin mak dia bagus. Mak, kita semua kulit macam ni ya. Okay? Kulit cantik. Lala dah balik Malaysia. Dah, Lala dah. Lala dah sampai Malaysia. Lala dah kat hotel quarantine. Yelah, Jiwe. Natural beauty, okay? Kulit cantik, kulit putih, Lala jealous. Sebab Lala punya kulit hitam sikit, coklat sikit. Lala nak kulit macam Goji Wei. Lala pin komen. Nak macam mana nak pin? Kalau ada orang tanya lagi soalan tu, Lala dah nak start lah. Lala dah nak start buat cerita. Ni saya dah susi ah. Lalu tak tahu cik dia. Cik dia lah. Tak tahu cik dia. Oh, okay. 完了啊，就这样。老去吃了。来到。哦，明天 independent player 啊，明天 still 明天 under BAM 来啊。dia masih dalam BAM, dia sekarang pun quarantine kat BAM.Jinwei Wi-Fi seringgit tu lah. Dia tak tahu suara dia. Dah jet lag sikit suara dia. Ni senyum. Ika kek, ika kek, kek, kek. Macam ni.
应该是我放在桌子上吧。啊，这样就 OK。 tadi dia malas, dia pun dia letak kat meja. Hello, hello. Itu ni dia family. Kenapa tak ada nama saya kat atas? Tak nak letak nama you berapa. Macam ni terbalik tak nampak lah. Oh. Beijing 回国了吗? Wei, 你帮我打了. Ayuh. 他现在在 hotel 关停。Ada lagi 5 hari ni baru keluar. Kalau dia keluar, halo, pasti ada ada kat story saya banyak. Okay lah. Keluar kita jumpa, okay? Okay, Afei, halo. Afei, Afei online. 其实是要怎样 invite 你要怎样 invite 加有一个加在上面的然后你就加了我看到 request to join 的都有哦你可以自己 add 的 oh, invite to join 啊 OK OK 如果他阿飞应该不得空他们还在机场 我们转很久哦，我们那天因为我们从那个 Sevilla 去那个哪里了？哎，飞哥，Hi Buzzy，Hi，Hello，Hi 飞哥，好久不见了，来年 Spring Day 吧，比我更惨，一个比一个惨，飞。 Hello， 那你讲话我听不到嘞，怎么嘞？太小声了。哪里有小声？OK， sekarang Bazi dia cakap dia complain dia cakap lala dengan suara tak ada. Tapi padahal dia yang teruk. 他没有耳机太吵，Apple。你讲 hello 啦 ，you say hello to your fans。 Oi. Masih makan nugget je. Burger King. Airport ada Burger King saja. Makan lah siapa? Dah 2 minggu makan Burger King. Makan lah siapa? Tengok tengah live tapi pun nak type. You guys are airport the wifi ah juga. Airport wifi. Ah dah start ah. Semua lain sepusen. Okay, so sekarang Bazir dia orang kat airport. Kat tapi saya di mana ni? Oh, kat Sevilla punya airport. Sevilla? Kita比赛是在那个什么 Hilva 嘛. 从 Hilva 去 Sevilla 要 多车两个小时。Yeah, Afei jarang masuk live. Tengok dia masuk live lala. Bazir dah sampai Malaysia ke tak? Okay, dia masih kat airport. Masih kat airport. Saya rasa dia guna wifi airport lah tu. Hai, Yapling. Wait. Di tempat tu tak banjir ke Jingwei? Sorry? Jing, how ni tak banjir ke tempat you? Ada banjir nampak muka saya kena. Dia bukan tempat banjir, dia yang banjir. Eh, tak lah. Your terms ah. Cui ha, cui ha. Wei, tangkian ding, panas ai, you nak masuk tak? I request lah, tak payah lah. Tak, okay. Sorry lah, saya tak dapat baca komen you guys. Kenapa? Bukan, bukan. Kaza lah, start lah. Oh, ni. Oh. Ni yang cu zai jing lah. Bye bye. Zai jing lah. Oh, zai invite ni. Ni hui ma, auntie? 我自己进啊，我自己进。
李志晶啊, 李志晶, 我会了啦, sebab tadi Jingwei cakap dia tak nampak komen, komen tu sudah stop, macam lag lah, so dia keluar dulu, nanti I invite dia balik, Abe, invite balik Abe, oh dia sudah request, tengok yang ni cikgu ke Abe, okay? Just wait for it. Hey, Zubair, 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 Nalu, Zubair, Zubair, Zubair. Weh, muka aku minyak sial. Dah boleh masak kangkung lah. Eh, muka minyak tu dah boleh masak pisang goreng. Oh, pisang goreng lah. Letaklah filter sikit. Tak payahlah kita natural punya. Sebab saya sudah satu hari dekat luar. Tak boleh buat apa. Baru sampai rumah saja. Buat apa? Asal Lembang. Satu hari. Ha? Saya pergi mua, mua, mua. Pergi bilik. Ya, pergi mua. Cari sponsor. Tak adalah, pergi ambil video. Oh, pergi ambil video. Saya ni jadi driver. Jadi driver cikgu. Cikgu tu bodoh sikit. Oh, tengok. Eh, Go Jinwei. Ha. Tengok rambut smart. Rambut Wei, smart. Makin cantik lah Go Jinwei. Aku rasa nak kau dia lah. Amoy Penang ni. You nak try dia. Try, pasti. Tengok. Kita orang dah cakap. Habis semua dia nak try. Sebab saya dah give up dengan Mingyan lah. Berak dia busuk sangat. Aku dah give up lah. Cepat sangat you give up. Yeah. Sampai seminggu you dah give up. Ya. Yeah. Ui, anjing tu. Ui, tak ngamah. Kecil lah anjing tu. Macam badan aku lah, sama. Cuma, anjing tu yang, apa yang tu siapa ni ya? Anjing siang ya? Siang. Ui, comel eh tu. Yang salur. Tengok sikit muka anjing, tak nak tengok dia, you. Dia tengah cucuk kaki aku. Dia tengok ada satu komen. Dia tengok ada satu, sorry bear, you make kacau lagi dari awak. You happy meh? You sekarang mau jadi perempuan? Saya nak kutuk you saja, saya tak happy. Tapi saya dapat kutuk you. Oh, okay. Sorry bro. Cantik. Sorry. Ini anjing ah, sama badan dengan saya. Tengok kecil. Hey, ada fans tanya lah Zubay. Zubay pernah couple dengan Siobhan Lai ke? Apa soalan ni? Weh. Janganlah weh. Nanti Ahmad marah saya. Janganlah. Nanti abang pun tanya. Jangan tanya bukan-bukan lah. Jangan tanya bukan-bukan lah, okay? Saya satu hari dengan cikgu itu lah, saya main otak pun sudah pening. Dia asyik cakap Cantonese dengan saya, cakap ni dengan saya. Semua dia tahu. Semua dia try. Saya tak ada try. Saya sudah stop try. Stop trying. Tadi saya nampak ada orang tanya saya, sudah minum tongkat Ali belum? Kenapa you tanya macam tu? Sebelah Ayi tadi. Tak ada, tak tahu siapalah. Bukan Ayi. Sudah. Asal dia pandai tahu pas tongkat. Sudah minum tongkat Ali belum? Kulit Jinwei cantik lah. Kita tiba-tiba puji saya boleh ke tak? You continue. Ada komen bukan saya. Ada komen. Sekarang semua komen pasal Jinwei. Jinwei cantik, Jinwei handsome, Jinwei comel. Famous tak boleh lah. Orang di muka dia either cantik atau dia handsome. Dia tak boleh sekali boost dia ada letakannya. Jinwei, you kena lagi bagi panjang tau. So sometimes tak tahu lelaki nak pergi dekat you ke perempuan nak pergi dekat you. Dia confused tau. Zubay, saya sangat respect you tau. You senior saya tau. Tapi, teman-teman. Senior masih. Ada orang confused. Saya bukan cakap apa. Nanti orang jangan confused. Sekarang tak confused lah. Memang semua lelaki surrounded by lelaki. Tak ada orang send resume bagi saya pun. Tak ada lah nanti. Send dekat you buat apa? Nanti you semua kasih buang. Tak ada buang lah. Saya tengok bank statement. Okay, jalan. Terus jalan.
ini tangkian ni semua jinwe besar semua. Apa tu? Tengok dia dia ni ah, dia memang selalu buat benda boros-boros sikit. Komen dia pun tak apa, tengok jinwe besar, aku yang besar. Betul tak? Ah. Dia selalu itu tak lagi ah, itu Tan Kian Ming punya mata ah. Cekai sikit. Cakap out, out cakap in. Saya rasa sampai dia tak sengaja tau. Sampai dia betul-betul tak sengaja. Itu bola out tau. Itu opponent pukul bagi bola itu out tau. Ada 5 orang nampak out. Dia cakap in, dia bagi dia bagi opponent itu shatter nak. Bagi you point. Free bagi dia. Masa dia, masa in dia cakap out. Masa out dia bagi opponent point. Bebe kat mana? Sentosa, Sentosa. Apa training ah? Tak lah, tadi mau pergi Jogja test court dia tapi tak sempat. Dan semua training kat sini oh. Besok ada lima. Apa saya email rambut basah? Training ke mandi? Banjir. Banjir ya? Kan banjir mah. Sampai mau kira sini dia kot betul banjir. You swimming ah? You banjir sana you swimming ah? But I swim from plank to here. Kenapa you bodoh sangat? Tak pinjam kayak dengan saya. Boleh kayak mah. Jadi dari muar kayak sampai Seremban dia cakap. Ya tak basah pun tengok. Kalau cakap masa tak boleh fight dengan you lah. Ayat apa Abe dia berminyak ke? Dia tak baca. Eh comel lah. Jadi saya rindu lah kat Siok Huang wey. Mingyan cakap. Mingyan semalam ah dia dia dekat live dia cakap, oh saya mau bagi you orang surprise. Surprise, tak ada surprise apa pun, tak ada bagi, tak ada bagi half-half pun macam tu. Dia letak 10% tu semalam, 10%. Half-half itu orang tengok 50% tapi dia letak 10% saja. Dia cakap nanti saya bagi surprise lah, nanti saya bagi surprise lah. Walau weh, apa oh surprise. Maybe boyfriend jagalah, boyfriend dia. Mana boleh bagi orang tengok. Boyfriend dia tarik. Dia dia bagi 50%, boyfriend dia tarik sampai 10%. Bangga tak? Zubair tak basah tapi dia berminyak. Ya, muka aku punya minyak. Potong dia nak masak pisang goreng dan ni. Kutuk ngek je. Okay lah, we, you orang live lah. Saya mau pergi mandi dulu. Okay. Saya nak balik sudah. Okay. Bye. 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 See you Wednesday. Bye-bye. See you. See you on Wednesday. See you on Friday. Bye-bye. See you. Dating je dengan Gojing Ray. Mau try. Semua yang try. Ni ya. Nakal betul lah Zubair ni. Nampak perempuan je dia ingat nak try. Semua orang dia boleh kutuk. Betul lah rambut dia dah. Macam ni. Okay. Lala pun dah live 1 jam lah kot. Okay, saya pun dah nak off lah. Syok-syok je buka live. Sebab marah sikit tadi bangun dah pukul 5. Aduh, nanti malam ni takutlah nanti tak boleh tidur lagi. Dah tidur lama sekali. Okay, ada apa-apa nak tanya tak? Dah tak ada, Lala kena dah nak pergi wash up. Dan tadi gaming ada text. Dia cakap dinner macam dah sampai. Okay, sekarang Lala pergi check. Yep. Tadi I ada invite gaming tapi tak nak masuk.
apalah. Tanah-tanah. Kalau macam ni, orang dengar tak? Dengar tak suara Lala? Sekarang kita tengok ah. Okay, yang ni first meal I. Tak tahu sup apa. Dessert ada cake. Tadi ambil sudu dapur. Okay. Apa tu mukbang? Mukbang? Dah gosok gigi dah. Tunjuk sikit. Sekejap eh. Invite dia. Dia ada say hi ke? Okay, this is our hotel food. So sekarang Lala dah memang lapar. Lala makan dulu. Yo, dah makan ke tak? Ni first meal ah, ni first meal I. Tak lah apa. Dia macam fish ball. Hotel ni, dia makanan memang not bad. Sebab hotel ni dia kira mahal juga. 200 lebih 200. Sedap. Sebab dah ada apa. Nanti makan supper ni mesti. Okay, ikan. Ada TV? Tapi, saya kurang tengok TV. Saya selalu tengok iPad. iPad sendiri.
Okay, yang So Wei, Zai, Yasin, Zijiao, dia semua orang sekarang kat airport. Okay, kat airport. On the way balik Malaysia. Dia orang masuk meh. Semua tengah hai hai hai. Hai Ku Shi Hui, hai So Yi. Nasi lemak. Di Japo join. I'm congrats. Congrats champion. Are you hungry watching me? Quarantine seminggu. 1 week quarantine. Oh. Tapi dinner hari ni so-so lah. Tak ada ayam. Ni bukan nasi lemak. Lala rindu nasi lemak. Hari tu kat Spain lah sebab dekat hotel pun tak ada not much thing lah to eat. So kita kebanyakan pun makan Burger King. So sekarang nampak fast food pun takut. Hi Sin. Ikut saya invite lah. Dia invite nak masuk live. Saya dah accept. Saya tak tahu dia tertekan ke apa. Ni ada. Yihui is going live with Beijing. Dia tertekan ke apa. Orang yang push lah nak Yihui live. Hello, push. Dulu yang lag eh, kita main line sini tak bagus. Tahu. Kali Afei Jing yang sebu hao. Line bu hao eh, cuman line bu hao. Line tak bagus. Nanti. Makan Burger King lah. Natin, hari tu kita pun makan Burger King. Layar lah, ha follower. Kos dah follower cak weh. Weh, line hen ta lah. Ni ting lah wo jiang hua ma o. Ting dao yi dian. Kei. Sian biao hao yi dian. Ni xue a, ni jiang o, ni jiu jiang bao a. Dan shi, zhe bian line bu shen hao a, wo men zhe. Shen 3G bao yi dian. 我是听到你讲话啦。那我讲。对，你吃饭都要赖吧。哥说你吃饭都要赖吧。还要睡，我床也睡，赖醒。我从睡醒就赖到现在哦，赖到晚上。你睡到四点多啊？是啊，我昨天很没有睡觉。啊。是啊。没有我陪你看戏，是不是没有这样爽哎？没有哥陪你看啊，这样。我就是看戏看到早上去哦。傻掉了，我老哎。一醒啊，四点多，我也是傻。Line 1 euro, I have 5G. 中间眼眼。看这个中间眼，他的 luggage 不能进哎，39kg。好。
给钱啊？不懂哈，他应该是开他那个把不要的东西、不需要的东西丢掉，应该我觉得。你们我们的两粒那个，我们两粒那个其实都进不了，我不懂讲哦，他都给我们进，我们两粒那个加起来四十多，他马上给我们进。哦，是呢，那天他一粒，他一粒三十九都不要加进哦，这奇怪。我不懂哦。那天我们我跟阿明也是一人过五 kg， 还是讲哦，今天给我们过这样超人啊？哦，我跟阿姨的都四十多啊，不是过五 kg 的，就过十多 kg 啊，一个人。那么你们没有拿出来啊？也是没有拿出来，还给我们进，还给我们的来，他一来我们三个人一起 check in 嘛，我阿姨过去嘛，然后三个人有五粒 luggage 嘛，过去一粒嘛。他进第三粒的时候，他讲，进第二粒进完了，他讲嘞 ，last one last luggage， 我跟他讲，still got three more 啊。那天来就好像在到哦，那个钟妍妍讲 throw seven kilo 吉拉卡，哇，你很可怜嘞，你一粒三十九不能进，我们两粒四十多都可以进。连过后他我们无力啊，他也是给我们进个问这么问都没有问，问都没有问哦，奇怪了哈。对，我们那天有问了过他给我们进，因为只有我跟阿明过报，他们其他全部三十。哦，不干呐、啊，不干，包啊不洗白的啦，还都不洗白的，把肚啊的，把肚啊的那个，因为那个我讲那个牌，有一个牌啊，有一个东西很重哎，我老在那里有一个 gray color 这样的、啊，知道吗？有看到哪里 ？Gray color 我没有注意看哦，你们奖牌。哇，很重哎、欸，那个真的很重，好像整个石头一样哦。对，哦，你放里面了、啊？我以为这你们会放在 hand carry 的。hand carry 啊，没有放 hand carry 的，放 luggage 啊，全部放 luggage 啊。嗯。你吃什么？你吃 hotel 还是你 order？ hotel 啊。谁病哦？早餐、午餐都没有吃到哎、欸。saving 哦，是这样。哎，好钓可以在外面，可以，好钓可以给你们叫外面的吗？就是有几个店吧，我一样哦，跟之前过去。哦，就是跟普通的补习店走啊。哎，我一面那个我的 management 聊，他讲 OK 哦，我跟他讲我要quarantine在家里，他讲他礼拜我 OK， how many days you quarantine？ 我跟他讲 seven days。人他就跟我讲话，我讲你要跟 security 讲，就跟他讲，要拿食物上来给我 ，OK。是哦，所以你一个人吧？哦。他是这样讲啊 ，OK 啊，不知道还会不会拿上来啊？哦。那等到你回家的时候，你在 lift 头遇到其他人，你不怕就？没有啦，我有人我不要进店哦，自己。当你上到一半的时候 lift 开。没有啦，不要进来啦。不然，全都可以，还关人店，我关人店不可以进来 lift。昨天我们到 KYA 啊，几够多人啊，坐那个 free 的 soft desk， 我们逛傻傻去排队啊，排了一个钟头。我到后面才懂，如果给钱就不用排。给钱就不用排队啊？嗯，那250。那必排很长，如果我们本来排两个钟头哎。嗯，对啦，我们也是应该会给钱的啦，应该。嗯，你看多不多人先啊？你吃的好像脑子一样哎，饿，肚子饿，给你啥呢喂？六点多哎，来，哎来了，你上在冲凉房的那个什么啊？刷身体的那个你不要拿啊！我冲凉了，那是啊，忘记了，你帮我拿嘛。肯定有啦，我早上冲凉的时候对，这个不是拉拉的，为什么他没有拿？那我才帮你拿，是啊，我忘记了，我也是回到来冲凉的时候才发现哦，有带了。那你很搞笑，你都不会带走掉，我帮你拿。我知道你一定会帮的，哥。我帮你丢进垃圾桶都差不多了，现在。如果你没有帮，我就再买哦，没有变哦，看你的心意哦。比如你买十块钱滴滴的话，我等下回去我给回你的话，差五块哦。啊，叫你拿去啊，哥。阿姨也很有 fans。阿姨啊，阿姨在这边。
Hello. Video call 吗？说啊，吃，给人家看你吃饭。嗯。太孤单了，连吃饭都这样，要千多个人陪你吃饭。是啊，千多人陪我睡衣。还要穿你那个睡觉衣而已。等下吃完我要活动啊。快点啊！吃完我要活动。你看了你。真的，故事真的，我连活动时间活动了。哇！你看上。我刚才没事看我活动了。嗯，我是。嗯，你活动手指啊？在我在外面做 TikTok， 你还懂啊？我在外面拍 TikTok 啊，这样。TikTok 来了咯，你紫色手在那里哦。中间呢？那个这边好。啊，这样先。你们好搞笑，有很多时间这样，但是我们很少。嗯。什么什么？我讲那天我们很少。拜拜，要走，东西做，拜拜。别拉你比较好，我才拽你。另外一边。嗯。拜拜。拜拜。Okay, tadi lepak lah Yasin. Ada apa nak tanya tak? So, tadi, I tak tengok komen sangat. Sorry ya, tadi sudah biasa sekejap. Biasa cakap Cina sudah tak teringat. Okay, sorry guys. Next time kita cakap BM. Dia orang summer flight dengan BM. Baik asal saya nak muntah. Tak nampak komen lah. Tadi saya tak peras, apa? Tak tengok sangat komen. Tadi Zubay cakap apa? Kenapa ada nama Lala? Saya pun dah sebab dulu kat junior pun coach bagi nickname Lala. Hello, 唐杰。对，今天他们全部回来同一趟机。Zubay, apa gaduh lah Yasin? Tak perasan lah dia apa?Dia kutuk Yasin ke apa? Enggaklah, dah habis makan. Sup pun enggaklah tak minum sangat lah sebab dah sejuk sikit. Kenapa Zijia akan pergi Spain? Kerana World Championship lah, harus打. Yeah, next tournament probably in the open lah. Lala bukan busy.
Lala nak you orang teman sebab tengah quarantine seorang-seorang. Oh, Zhiyi. Zhiyi pergi Spain, dia jaga adik dia lah. Dia macam assistant. Assistant Zhiyi. Kalau Zhiyi ada apa, macam pasal sponsor, benda apa-apalah, besar kecil dia, semua pas kat kakak dia. Okay, so Zhiyi just fokus main badminton, yang benda luar kakak dia yang tolong settlekan. Try cake tu. I'm stuck in the road. Panjie, why jamming? Stuck in the jam? Oh, manis betul. Robin, makan krep. Oi. Makan krep. Lala tak makan nasi lemak ke? Lala tak boleh pilih sebab ni hotel bagi apa, kita makan apa. Unless kita order lah, order room service. Room service ada, nantilah satu hari nanti Lala akan order. Sejak dengan Zhiyi adik beradik. Ya, yeah. Zhiyi kakak Li Zhijia, okay? Zhiyi kakak Li Zhijia. Zhiyi也是一起回来，OK？ 比赛结束了，他就跟着一起回来咯。 Any plan for Christmas and New Year? Christmas masih quarantine, sebab I quarantine sampai 26. New Year ada plan dengan, okay, dengan kawan-kawan. 最近几次去单打，我想没有看单打，我不能啦，单打跟双打步伐那些全部不一样的 ，OK， 所以啊，就肯定赢不了哈。Baju ni ah, baju ni saya beli, saya lupa lah sebab ada banyak, saya selalu beli pun full punya pajama saja dan pakai nampak dah okay, dah lama dan saya tukar dan saya buang, saya beli yang baru. Lala suka sangat pool, okay, suka sangat. Lala tak tanya, kalau sekarang live ni, Lala keluar je live ni dah end eh. Apa ni? My house banjir tapi saya tak boleh balik lagi nak tolong parents kemas. Yelah, sekarang banjir ni memang teruk lah. So I hope you guys are doing fine everyone. So take care yang family. Sebab sometimes apa nak cakap lah. Sebab sometimes macam parents lah, kita orang pun macam long distance kan. So harap semua okey lah, family okey, you orang pun okey. Can send gift or food to beat badminton at hotel? Okay, at the hotel, I tak sure sebab dia orang ada cakap kalau order grab pun dia bagi beberapa shop je and then halal lah. So, tapi you orang boleh, kalau nak boleh send food kat BAM. Nanti dia orang ada yang quarantine kat BAM, ada yang quarantine kat rumah. So yang ni orang first kena tahu siapa yang quarantine kat BAM, siapa yang quarantine kat rumah. So kalau let's say orang macam nak
nak belanja sedia makan ke apa, you orang kena tahu dulu dia ada quarantine kat BAM ke tak. Kalau ada, you orang boleh send food kat BAM. Ada orang akan pas lah. Pas makanan tu kat bilik dia orang. Uncle, uncle ada kat sini ah. Saya tak panggil dia uncle ya. Tak biasa, saya panggil dia Pingkun. Halo Pingkun. Tui tui, Aaron 直接他们全部同一班机, OK? 只有一班机, 只有一个航班, 今天回国的都会是同一个航班。 你们运动员需要隔离多少天? 其实是一样的, 不管我们运动员还是不是运动员, 都是隔离一样的时间了, 就是七天, 七天, OK? 七天。 Nah, gimana nak hantar hadiah ke Lala? Ah, hantar hadiah boleh. Hantar ke BAM pun boleh lah, senang. Nanti sebab Lala sentiasa pergi sana juga, boleh pergi sana ambil. Sebab kalau hantar kat rumah Lala, Lala kan tinggal kat kondo. So takut nanti hadiah tu hilang ke apa kan. Kalau ke hotel saya rasa tak boleh lah. Saya rasa lah, saya tak pasti. Tapi okey lah, Lala makan je kat sini. Dia room service pun, menu pun not bad juga. Tui, jian quan bu yun dong yun hui lai, chong ming. Okay, hari ni semua atlet dari, player dari Spain, semua sekaligus balik hari ni. Lala pakai skincare apa? Skincare, I sama banyak jenis lah. Tapi mostly saya just guna yang moisturizing, hydrating ya. Okay, so ni pun bukan kulit Lala. Ni memang ada filter. Okay, ada filter. Lagi barang Shopee pun. Apa pun okay, okay? Semua pun okay. Independent player memang selalu ke BAM ke? Oh taklah, saya tak selalu, tapi sometimes saya ada pergi, ada pass by lah sebab I training, kalau gym training kat Hatamas kan. 请问一下, open 你们运动员几时飞? 这个还不确定, 有时候我们是要需要看那个比赛, 它需不需要我们提早到去隔离, 所以 在等他们 SOP 出来咯。 怎样知道哪一个运动员 quarantine 啊? 这些要问咯, 你们要问咯。 OK, 你们要问。 Got umur berapa? OK, I'm 29. I'm 29 already. Bagi I banjir boleh. Janganlah. Harap-harap. Banjir tu dia boleh... lebih okey lah sebab semalam saya dari airport sampai ke hotel pun all the way hujan, masih hujan. Nanti pergi India ke untuk ke India Open? Yelah, pergi India untuk India Open lah. Takkan Lala nak pergi sana apa holiday ke apa kan tiba-tiba. Lala sudah belum, okay. Bang Ron nak upload video apa? By the way, Bang Ron nak upload, dah nak upload video baru dia tengok channel dia. Okay, support lah YouTube dia orang. Okay, sekarang banyak orang buat YouTube. Lala 最近都在听什么歌?
我是跟星星听歌，有时候我会喜欢听一些比较 rap 一点的，比较有节奏一点，有时候就完全就比较喜欢听抒情歌。How I juggle rambut? Tak tahu. I mandi, letak shampoo, conditioner, then. Tapi saya rasa kena selalu keringkan lah. Okay, keringkan. Lala pandai make up. Lala tak pandai lah. Lala pernah nak belajar tapi Lala pergi YouTube oh, tengok step by step macam mana nak apa nak nak make up kan first step. First step lah tengok pun dah tak tahu. Okay. Sebab dia macam yang first step tu orang letak apa tu eh. Apa macam saya tak tahu lah nak beli brand apa tu semua. So dah give up. So memang Lala tak give up. Kalau ada pun Lala maybe apa put on to lipstick saja. Lala join tiga-tiga India. Still considering lah. Maybe tak lah. Okay, maybe tak. Pandai cakap je. Tak ada lah tu Zuri. Dia pakai cakap je. Atau sikit je. Memang sikit je. Dulu pernah rasa nak belajar tapi dah 5 ke 6 kelas dan Lala dah tak continue sebab rasa otak tu penat sangat. Okay, rasa sebab memang kena ingat banyak. Sebab sekarang ni ada filter, ada filter. Go Sohan 也是今天回来。Go Sohan 那天跟我们一起回来 ，OK？ Go Sohan, Xiao Wan, Wisam, Kyung, 我和我拍档 ，OK？ 那天回来了的。So Christmas, you rather celebrate? Kat mana? Tapi celebrate pun jaga sikit social distancing, okay? Since when you can speak Malay like fluently? Sebab dulu masa umur 13 kan masa pergi je sport school memang kat tu dia banyak sport dan kebanyakan pun orang Malay juga so masa tu lah dalam macam terpaksa untuk bercakap Malay dan ada pun macam teammate I lah teammate I pun Malay so I dah biasa lah cakap Malay dengan dia orang tapi syok juga selalu macam syok jugalah kalau dah pandai cakap Malay kalau macam selalu pergi beli barang cakap Malay pun saya rasa confident sikit lah sebab masa sekolah rendah memanglah tak berani nak cakap tak pandai English dan Malay pun tak pandai sekarang. Berapa raket selalu lah? Saya letak 6 raket. 你们运动员 SBL 需要拿三十杆的吗？我们其实运动员一样的哦，跟你们的 SBM 的东西一模一样的哦。Belajar Malay dengan Zahir. Yalah Zahir pun selalu cakap dengan apa Adin tu kan. Lala harap pencuri naik ke kuansi bijak hao. Mew tepi hao lho. Mew tepi hao. Na se xue ye se chun cui. Jue de hao qi ju xue ye xue ho. Bila fai ke inia ke jab je lah. Balik. Sebab India tu, saya rasa after quarantine ni, maybe ada satu minggu lebih je training dan dah kena pergi India Open. Okay, Lala live sampai phone dari 100% sampai 20% dah. So, I rasa dah kena dah nak stop lah live ni. Kalau ada chance next time
Dahlah buat lagi lah live, okay. Mesti ada jamnya sebab sekarang memang quarantine pun tak ada benda nak buat. Kalau boring-boring lah, lah boleh lah. Okay, buat live. Borak-borak dengan you all. Pergi India. Sekarang pergi tournament apa pun mahal sebab hotel dia memang mahal. Satu malam dia selalu dalam $150 lah per night. So, dalam $600 hingga $800 sehari. Okay. Okay, bye guys. Okay, you all rest well. Pergi makan dinner. Then rest. Okay. Bye-bye.